Hey, what happened? Hai semua, Assalamualaikum. Selamat datang ke Alia Sarah Kitchen. Hari ni kita nak masak ikan siakap Kengsom Thai. Bahan-bahannya ikan siakap, garam, gula, serai, nenas, air limau, sayur kangkung, bawang besar, bawang putih, kunyit, belacan, cili merah, cili api yang akan di-blender. Mula-mula bahan yang kita blender tadi kita masukkan dalam kuali. Dan sedikit air. Kita masukkan serai. Dan biarkan dia mendidih sebentar. Selepas itu kita masukkan ikan siakap, air limau, garam, gula secukup rasa. Kemudian kita masukkan nenas dan sayur kangkung. Ikan siakap Kengsom Thai kita dah siap. Selamat mencuba. Jangan lupa like, share dan subscribe. Bye.